kutipan tol bermula 1 Mac. Alamak, hari ni lah kutipan tol start. Jom kita tengok berapa bayaran. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama dengan saya, Pak Tam. Okey, sekarang ni kita di exit tol Kapar. Kita nak mahala ke Kelang. Daripada banner tadi kita tengok 1 Mac hari ni lah cas tol akan bermula. Okey, alright. Kita tengok nanti ke masa ke exit Kelang nanti ya. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow. Okey, kita kena cas RM1.50 untuk keluar ke Susu Kelang sini lah. So agak-agak berbaloi ke tidak daripada Kapar keluar ke Kelang dengan RM1.50. So mungkin rasanya lebih berbaloi kalau pada hari biasa lah, Isnin sampai Jumaat tu kan. Jalan-jalan situ memang jam. Waktu-waktu pagi, balik, petang, memang rasanya yang berbaloi lah sebab jimat masa. Lebih kurang 5 minit tak sampai kalau lalu jalan ni lah. Untuk susu keluar tu 5 minit, 5 minit ke 10 minit lah. Wallet lah. So kad touch and go anda pastikan mencukupi. Mungkin sebab tu juga lorong untuk RFID tidak dibuka lagi. Dan juga daripada signboard, billboard dia orang tadi, top up untuk touch and go dia orang belum jual lagi. Jadi pastikan touch and go anda mencukupi. Alright, sekian, terima kasih. Assalamualaikum.